السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين أَمَّا بَعْدَ رَبِّ شَرَحْ لِي صَدِرِي وَهَيْ LAPANGKANLAH DADAKU INI وَيَسِرْ لِي أَمْرِي Dan permudahkanlah urusanku وَحْلُ uqdatan min lisani Dan uraikanlah kekeluan lidahku yafqahu qawli Supaya mereka memahami kata-kataku ini Saudara-saudari, sahabat, sahabiah, muslimin, muslimat Rahimakumullah Malam ni kita sambung Muka surat yang ke 39 Lepas kita Bercuti lama Ramadhan dan Syawal Maka malam ni kita Sambung semula Pada muka surat 39 Kitab Ad-Dak wad dawa Oleh Imam Ibn Qayyim Al-Jirziyah rahimahullahu taala bawah sekali itu perenggan, perenggan paling bawah kadang kala dengan penyebutan lafaz inna inna ni bahasa melayu kita sesungguhnya serta kata yang menjadi objek-objeknya isim ataupun kata benda dan khabar kata sifatnya dan nah, siapa yang belajar bahasa Arab dia fahamlah Contohnya firman Allah Taala dalam surah Al-Anbiya ayat 90. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Innahum kanu yusari'una fil khairat. Sungguh mereka selalu bersegera dalam mengerjakan kebaikan. Dan keterbalikan, keterbalikan daripada sifat itu ayat yang ke-77 surah yang sama innahum kanu qauman su'in fa aghraqnahum ajma'in sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang jahat maka kami tenggelamkan mereka semuanya Baik, sidang hadirin mukminin malam ni kita masih lagi membicarakan bagaimana Imam Ibn Qayyim al jawziyah rahimahullahu taala dia nak tunjuk keterkaitan kita hidup atas dunia ni semuanya ada kaitan di antara satu sama lain tujuan dia menceritakan keterkaitan ini supaya kita faham tentang ada ad wa dawa kan kita ada musibah kita ada masalah kan kita ada isu Maka apakah kaedah penyelesaian dia? Positive solution, ubat, rawatan, treatment, apa-apa nama sekalipun. Jadi benda ini antara penyakit dengan ubat, antara masalah dengan jalan penyelesaian dan sebagainya, dia ada keterkaitan. Maka apa yang disebut oleh Imam Ibn Qayyim al Jauziyah, rahimahullahu taala dia bawa kepada kita contoh keterkaitan itu iaitu dalam surah al-anbiya ayat 90 dan ayat 77 baik bila kita tengok dalam tafsir Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala ayat 90 itu tuan-tuan kena tengok cerita sebelum itu iaitu cerita ayat 89 wa Izna da Rabbu Rabbi, la tazarni farda, wa anta khairul warithin. Dan ingatlah kisah Zakaria, tak kala dia menyeru Tuhannya dia panggil Tuhan dia, Rabb, dia panggil Rabb, wahai Tuhan, la tazarni, jangan engkau biarkan aku farda hidup seorang-seorang jangan biarkan aku bersendirian wa anta khairul warithin sesungguhnya engkau adalah waris yang paling baik dalam kuliah kita yang lepas tuan-tuan saya ada menceritakan kepada tuan-tuan bagaimana dalam kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala antara sunnahnya ialah kita menceritakan hal perihal kita. Kita menceritakan keadaan kita walaupun Allah Taala Maha mengetahui. Allah Taala dah tahu dah. Malah Allah Taala lebih tahu daripada kita tentang masalah yang kita alami. Tapi di antara adab dalam doa, kan? Etika dalam doa. Dan contoh ada depan kita pada malam ni, contohnya adalah Nabi Zakaria alaihi salam. Dia bagi tahu kepada Allah bila dia sebut nama Allah Rabb wahai Tuhan. La tazarni jangan biarkan aku ni hidup seorang-seorang, bersendirian. Pasal apa? Sebab dia tak ada anak. Dia tak ada anak. Dia bukan kata minta ya Allah, bagilah kepada aku anak. Walaupun boleh, kita doa macam tu. Tapi di antara sunnah adalah kita menceritakan juga apa yang kita apa yang kita tidak mahu keadaan kita sekarang bila kita tak ada anak maka kita rasa sunyi kerana kita bersendirian <coughs> maka kita pun sebut janganlah engkau biarkan aku ini <coughs> bersendirian dan engkau waris yang paling baik hubungan antara kita bersendirian dengan Allah yang Nabi Zakaria sebut wa anta khairul warithin kita telah huraikan sebelum ini <coughs> dengan kalam para ulama macam mana setiap kali kita menyeru Allah kita menyeru nama dan sifat Allah yang relevant dengan apa yang kita nak minta dengan Allah bila kita nak minta ampun dosa kita kita ya ghafur kita sebut kan wahai Tuhan yang Maha pengampun kalau kita dizalimi, kita lemah, orang buat naya dekat kita, kita kena tindas. Kita akan sebut, Ya Aziz, Ya Jabbar, sebagai contoh. Ya Qahar, yang maha perkasa, yang gagah perkasa, itu <coughs> cara kita berdoa. Kita miskin, kita nak kaya, kita nak minta uh, gaji lebih, kita nak minta duit lebih, perniagaan kita laris dan sebagainya. Kita sebut, Ya Ghani. Wahai Tuhan yang maha kaya Kita nak minta rezeki Ya Allah Bagilah rezeki kepada aku Ya Allah Ya Razak Kita seru nama Allah Yang relevan kan, Yang ada kaitan dengan apa yang kita nak minta Maka itulah yang dilakukan oleh Nabi Zakaria Bila dia nak minta dengan Allah Ta'ala Anak dan dia mengadu kepada Allah. Dia tak mau duduk seorang-seorang. Dia sunyi. Maka dia sebut wa anta khairul warisin. Anak ni tuan, tuan waris kita. Anak ni waris kita. Kita pewaris, kita yang akan mewariskan kepada anak kita harta kita sebagai contoh. Anak kita akan mewarisi harta kita. Maka bila kita minta dengan Allah, Nabi Zakaria dia bagi contoh macam mana dia doa kepada Allah, dia kata wa anta khairul warisin, engkaulah sebaik-baik waris. Itu cara kita berdoa. Quran dia tak ajar kita berdoa dekat kubur seru nama wali tak ada. Kan? Ya Hussein itu Syiah. Tapi kita pada hari ini sudah bukan kita lah tapi se sebahagian daripada masyarakat kita sama ada dia sedar ataupun tidak dia kata Syiah itu sesat sebab menyeru Hussein. Ya Hussein, ya Hussein. Tapi sekarang ni kita boleh tengok dalam masyarakat kita yang mendabik dada mengaku dia al sunnah wal jamaah dia mengaku dia mazhab syafi'i dia mengaku dia mazhab hujjatul islam al-imam al-ghazali rahimahullahu ta'ala tapi mereka mengamalkan apa yang tidak diamalkan oleh al-imam syafi'i mereka mengamalkan apa yang tidak diamalkan oleh hujjatul islam al-imam -Al imam al ghazali rahimahullahu ta'ala malah mereka mengamalkan golong ajaran ataupun amalan daripada golongan yang sebelum ini mereka menyesatkan golongan itu yakni syiah cuma nama je beza syiah menyeru husin ya husin ya husin masyarakat kita hari ini dia menyeru nama-nama tertentu sedangkan yang kita mengaji tuan-tuan dalam Quran nabi-nabi dan rasul-rasul alaihimussalatu wassalam bila berdoa sebut rabb ataupun rabbana ataupun Allahumma itu doa yang sebaik-baiknya dan doa yang paling tepat fastajabna lahu wa wahabna lahu yahya wa aslahna lahu zaujah maka kami memperkenankan doanya dan kami anugerahkan kepadanya yahya dan kami jadikan isterinya itu dapat mengandung lepas tu barulah kita jumpa ayat yang Imam Ibn Qayyim sebut tadi innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaba wa rahaba wa kanu lana khashi'in apa dia sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang selalu bersegera dalam mengerjakan perbuatan-perbuatan yang baik dan mereka berdoa kepada kami dengan harap dan cemas. Dan mereka adalah orang-orang yang khusyuk kepada kami. Saya duduk baca uh, Facebook Dr. Imelda. Dia pakar UNG. Seorang perempuan ni tuan-tuan, dia tanya dekat Dr. Imelda. Boleh tak dia nak gugurkan kandungan dia. Sebab apa? Sebab dia mengandung anak luar nikah. Anak luar nikah tu anak dia dengan suami dia sekarang. Cuma mereka berasmara sebelum akad nikah. Kahwin bulan 5, baru sebulan kahwin. Sekarang ni bulan 6. Dia dah mengandung 5 bulan. Anak dalam kandungan tu 5 bulan. Maka perempuan ini dia nak gugurkan kandungan sebab dia kata ini menconteng arang kepada ayah dan ibu dia memalukan keluarga dia dan dia tidak mampu berhadapan dengan masyarakat tonton tahu apa jawapan Dr Imelda dia kata manusia ni. Allah Taala bagi otak. Tapi kita tidak menggunakan otak untuk berfikir. Masa kita nak seronok, kita nak bergembira, kita nak buat apa atas dunia ni kita tak fikir dulu. Kita buat je. Bila jadi masalah, barulah datang keinginan yang bukan sahaja tidak baik tetapi membunuh anak dalam kandungan itu dosanya lebih besar daripada zina kita nak tutup satu keaipan kita tambah dengan dosa yang lebih besar daripada kesilapan kita yang pertama Nabi cerita Nabi Zakaria tuan-tuan ada cerita yang mana ramai orang di kalangan kita hari ini tak ada anak. Kahwin 4 tahun, 5 tahun, 10 tahun, tak ada anak. Nabi Zakaria salah seorang, tak ada anak. Tapi ada di kalangan kita, dia terlanjur, dia dapat anak, dia nak bunuh anak tersebut. Inilah yang dikatakan sikap manusia. Kan? Yang tidak bersyukur, dengan nikmat yang Allah Taala kurniakan kepada dia. Jadi kita sebab tu tuan-tuan sebelum kita lakukan apa-apa fikir terlebih dahulu. Dan Dr. Emilda kata tidak mustahil kalau kita jaga anak tersebut walaupun dia anak luar nikah mungkin kita akan sayang dia. Bila dia lahir ke dunia, bila dia besar kita akan sayang dekat dia. Kita tidak tahu tuan, tuan Perasaan Sebagaimana kita pernah benci Orang yang dulunya kita sayang Itu benda yang Biasa berlaku dalam masyarakat Orang yang kita benci Kemudian kita kita sayang Ada orang yang kita sayang kemudian kita benci Itu benda biasa Tidak ada sesiapa boleh bagi jaminan Orang yang kita sayang itu kita akan sayang selama-lamanya Orang yang kita benci itu kita akan benci selama-lamanya Tak ada orang boleh bagi jaminan jadi sidang hadirin mukminin Imam Ibn Katsir kata bila Nabi Zakaria sebut wa anta khairul warithin engkau adalah waris yang paling baik apa kata dia kata Imam Ibn Katsir ini adalah doa dan sanjungan yang sesuai dengan permintaan yang diajukan oleh Nabi Zakaria sebagaimana yang kita saya sebut tadilah bila kita nak minta satu benda Sanjungan kita itu Pujian kita kepada Allah Kita bagi dia selari Bagi dia selari Minta ampun sebut Ya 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 Ghafur kan. Uh, kalau minta duit atau rezeki dan sebagainya Kita sebut Ya Razak sebagai contoh kan. Kalau kita lemah, kita ditindas uh, Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir dan sebagainya. Baik. Ibnu Abbas kata isteri Nabi Zakaria ni sebelum tu dia mandul kan? Dia mandul. Maka dengan doa Nabi Zakaria alaihi salam maka dia dikurniakan anak oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu antara caranya. Tuan-tuan sekalian, Allah taala dia nak kita supaya berdoa. Musibah yang ada pada kita tu apa yang kita patut buat doa. Kan? Okay. Itu tujuan musibah tu datang kepada kita. Kan? Okay. Supaya supaya kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kemudiannya ayat yang ke-77 itu dia adalah bertentangan dengan ayat 89 90 yang kita baca tadi. Kalau ayat 89 90 cerita pasal hamba Allah yang saleh yang bersegera melakukan kebaikan al anbiya juga ayat 76 dan 77 dia berbeza. Kenapa dia berbeza? Sebab Allah Taala kata wa nuhan. Ni cerita Nabi Nuh pula. Tadi Nabi Zakaria, dua-dua ni hamba Allah Taala yang saleh tapi keadaan dia berbeza. Wa nuhan idnada min qabl Fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi minal karbil azim. Dan ingatlah kisah Nuh, Nabi Nuh. Sebelum itu ketika mana dia berdoa dan kami memperkenankan doanya. Nabi Nuh sedih sangat dengan kaum dia, dia minta kemusnahan terhadap kaum dia. Lalu Allah memperkenal memperkenankan doa Nuh untuk memusnahkan kaum dia fastajnabna lahu fanajjainahu wa ahlaw min al-karbil azim kami selamatkan dia dan pengikut dia daripada bencana yang besar wa nasarnahu min al-qaum dan kami telah menolongnya daripada kaum kaum yang macam mana Allah Taala kata allazi kazzabu biayatina kaum yang mendustakan ayat-ayat kami innahum kanu qauman sa'in fa aghraqna fa aghraq fa aghraqnahum ajma'in sesungguhnya mereka adalah kaum yang jahat maka kami tenggelamkan mereka semuanya sebab dia jahat tenggelam nah, itu hubungan dia kan sebab dia jahat tenggelam sebab dia baik diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu yang ditekankan oleh Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullahu taala. Kita nak Allah taala selamatkan kita, kita kena jadi orang baik. Kita takut azab Allah menimpa kita, jangan jadi orang jahat. Simple je. Ha, tapi benda yang simple macam tu yang biasanya orang abaikan. Orang tak orang selalu lupa. Jadi apa doa? Doa dia fad'a rabbahu anni maghlub fantasir. Maka dia mengadu kepada Tuhannya bahwasanya aku ini adalah orang yang dikalahkan. Oleh oleh sebab itu tolonglah aku. Jadi kalah ni benda biasa, tuan, tuan Kita yang nak jadi orang baik ni, kita kalah atas dunia ni benda biasa. Sebab kalahlah juga berlaku kepada Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul Alihimussalatu wassalam Baik Kemudian Perenggan seterusnya Pada muka surat yang ke-40 itu Terkadang Dengan penyebutan lafaz Laula Yang menunjukkan keterkaitan Antara apa yang disebutkan sebelumnya dengan sesudahnya. Nah, sekarang Imam Ibn Qayyim dia kata ada lafaz ataupun perkataan laula nak tunjuk ada kaitan antara apa yang disebut oleh Allah sebelumnya dengan selepasnya. Maka contoh yang dia bagi apa dia? Itu contoh surah As-Saffat ayat 143 hingga 144. Falaula annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmin yaw, yawmi yub'athun ni cerita zunun cerita zunun nabi yunus maka sekiranya dia tidak termasuk orang yang banyak bertasbih yang ini kita dah urai dalam kuliah kita yang lalu tentang macam mana Allah Ta'ala boleh selamatkan Nabi Yunus ataupun juga dikenali sebagai Zunnun dalam kuliah kita yang lalu kita sebut zikir Zunnun bila sebut zikir Zunnun ataupun doa Zunnun ataupun istighfar Zunnun dia merujuk kepada benda yang sama iaitu oleh Nabi Yunus AS yang mana Allah Ta'ala selamatkan Nabi Yunus AS logik akalnya tuan-tuan siapa yang kena telan oleh binatang yang besar duduk dalam perut dia kita mati mati tak ada orang boleh selamat kena telan oleh binatang yang besar maknanya kita mati kita masuk alam barzakh tapi keajaiban yang berlaku kepada zunnun sebab apa the power of tasbih dengan sebab tasbih sebab tu kita antara zikir yang kita jangan tinggal ialah tasbih dan tasbih yang paling mudah subhanallah kita mungkin sahabat-sahabat sekalian pernah belajar pernah belajar uh, hadis yang mana nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan apa dia amalan yang mana kalau kita amalkan kalau kita ditinggalkan oleh manusia dari segi pahalanya kita dapat hambat jauh macam mana sekalipun dia tinggalkan kita dari segi pahala dia kita dapat hambat dia dapat kejar dia dan pahala ini kalau ada orang di belakang kita dari segi pahala dia di belakang kita dia nak hambat amalan kita dia tak boleh hambat besarnya pahala apa dia tuan-tuan mudah subhanallah 33 kali alhamdulillah 33 kali Allahu Akbar 33 kali lepas kita sambung seterusnya tapi yang inilah yang jarang dilakukan oleh orang Islam secara istiqamah. Selalu kita tengok majoriti, bukan bukan semualah, tapi majoriti abaikan. Dia tinggal je. Sebab tu kita sebut bahawa tasbih 33 kali, alhamdulillah 33 kali semua ni, dia bukan susah kita tidak tasbih atas karpet dalam masjid pun kita boleh sambil jalan-jalan pun boleh. Kita masuk dalam kereta pandu sebab kita nak cepat nak ambil anak tuition dan sebagainya sambil memandu pun boleh. Jadi siapa yang mengamalkan amalan ini Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kalau dia nak hambat orang yang ada di depan dia kerana orang tu berada di depan sebab pahala dia lebih banyak dia sempat hambat besarnya pahala tasbih tahmid dan tahlil hak tiga tiga kali itu sama dengan kalau orang kat belakang kita dia tak akan dapat hambat kecuali dia mengamalkan zikir yang sama baru dia dapat hambat jadi bukannya susah kan bukannya yang kita duk dengar orang duk kata kena baca puluh ribu ratus ribu tak apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat moderate kan sangat sederhana kan, terlalu mengabaikan zikir pun tidak terlalu banyak sampai membebankan kita pun tidak jadi sangat cantik tuan-tuan sekalian agama yang murni yang kita ambil daripada sunnah yang sahih daripada nabi sallallahu alaihi wasallam jadi dia terselamat sebab apa sebab dia tasbih kan sebab dia tasbih Terkadang dengan penyebutan lafaz Law yang menerangkan syarat Contohnya firman Allah Ta'ala dalam surah An-Nisa ayat 66 Walau annahum fa'alu ma yu'adhu nabihi lakana khairan lahum Dan sekiranya mereka benar-benar melaksanakan perintah yang diberikan Nescaya itu lebih baik bagi mereka Jadi kita akan dapat benda yang lebih baik macam mana kalau kita melaksanakan perintah yang Allah Taala perintahkan kepada kita. Jadi itu hubung kait dia, mudah aja, bukan susah. Maka Imam Ibnu Qayyim dia kata, secara umumnya al-Quran dari awal hingga akhir mengaitkan secara jelas antara susunan ganjaran kebaikan dan keburukan. Dia cerita dengan jelas. Susunan tu dah jelas kepada kita serta hukum alam dan hukum syar'i dengan sebab hukum alam hukum syar'i macam waktu malam kan waktu untuk istirahat itu nas yang ada dalam Quran orang yang waktu malam dia berpelesiran dia menghabiskan masa maka dia melakukan perkara yang tidak disukai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berbual-bual selepas isyak al perkara yang makruh kan buang benda buang masa ha, tetapi kalau kita buat benda-benda baik tak apa tetamu datang dari Kuala Lumpur datang Pinang kan kita rai dia sebab dia tetamu kita itu amal soleh kan amal soleh itu tidak termasuk dalam larangan tetamu datang daripada Kuala Lumpur dia tanya syekh Lepas main syak, tolong bawa pergi makan sikit kandak mana sedap. Contoh. Adakah apakah makruh? Tak, tidak makruh. Tuan-tuan boleh tengok huraian oleh Al-Imam An-Nawawi Al rahimahullahu taala. Ha, saya bukan perli siapa-siapa dak, -siapa. sungguh ni. <laughs> bukan perli abanas ke serba ajak pergi makan dak, ada dak, da, tak perli. Sungguh adik beradik kita datang pukul 10 malam dia hello kat kita. Dia kata baru sampai kat Pinang ni. Ada tempat makan tak? Maka kita ada tugas kan, untuk memuliakan tetamu. Apatah lagi dia adik beradik kita. Silaturrahim bukan bukan sekadar tetamu, malah silaturrahim. Ada pengecualian. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi dalam rumah tangga baginda dengan Aisyah dan um, ummahatul mukminin yang lain, makan sikit, mana ada makanan sangat tak ada. Tapi kalau dengan tetamu, penuh. Itu contoh Beza Yang kita pula hari-hari ada tetamu. Hari-hari <laughs> makan banyak ah, tu masalah kita pula. Ah, tapi pokoknya ialah begitu. Malam untuk berehat. Tapi kita tengok anak-anak muda kita. Ini baru ni berlaku lagi sekali. Kan accident. Meninggal dunia. Itu antara termasuk dalam larangan Nabi. Buang masa, benda sia-sia. Benda yang tak ada manfaat apa pun. Ha ah, tu tak boleh yang tu tak boleh. Jadi pokoknya ialah hukum alam itu kita kena penuh, kita kena penuhi. Tuan tuan pergi uh, buat haji. Sekarang ni musim haji. Pergi sampai di Mekah atau Madinah. Jet lag. Pergi Eropah. Pergi US. Jet lag. Tubuh kita ni dia dia nak tiun balik sebab ni malam sekarang ni. Sampai sana siang contoh. Jadi tubuh kita dia perlukan kesesuaian. Kita manusia. Maka agama mengajar kepada kita untuk appreciate diri kita sebagai manusia. Kita beribadat kita sebagai manusia. Sebab itu bila bila Nabi sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh Hanzalah Hanzalah cerita macam mana dia ni kalau dengan majlis Nabi dia ingat syurga, neraka, apa semua dia boleh ingat tapi bila dia balik dekat keluarga dia dia, dia lupa semua benda tu apa kata Nabi kepada Hanzalah? Nabi kata sa'atan wa sa'atan ya Hanzalah kan? sekejap-sekejap lah ada masa dia tapi kalau boleh ingat sepanjang masa Allah nescaya malaikat akan shake hand bersalam dengan kamu atas jalan yang mana benda tu benda tu tak mungkin berlaku jadi itu menunjukkan apa menunjukkan sifat kita sebagai manusia agama mengajar kepada kita kita kena raih sifat kita sebagai manusia okay. kita tak boleh kononnya nak tinggal dunia ni nak ibadat sepanjang masa tak boleh okay. benda yang kita kata mustahil dapat dilakukan oleh seorang manusia Maksud manusia dia perlu rehat, dia perlu tidur, perlu makan, perlu bergerau senda dengan anak, isteri dan sebagainya. Baik, perenggan yang paling bawah itu, barang siapa yang memahami masalah ini. kan? Masalah apa? Masalah perkaitan hukum alam, hukum dunia dengan hukum syar'i dan sebagainya. Hubungan antara kebaikan dengan keburukan dan lain-lain. Siapa yang faham masalah ini, dan mencermatinya dengan saksama nescaya dia akan dapat manfaat yang tidak terkira siapa yang boleh faham benda ni dia akan dapat manfaat mudah aja tuan-tuan semua benda dia ada sebab semua benda dia ada sunnah dia saya jumpa optometris apa ni yang pasal mata ni duduk cerita budak-budak sekarang ni banyak kena rosak mata kena pakai spek power naik masalah mata dan sebagainya saya pun tanya dia sebab apa dia kata sebab gadget gadget sekarang ni semua orang ada gadget bukan saja ayah ada gadget mak ada gadget anak pun ada gadget dan yang lebih malangnya ialah anak-anak kita ni tutup lampu malam pukul 11 malam, 12 malam, 1 pagi Netflix pula. Letak depan mata, dia tidur baring kepala atas, atas bantal, sekarang ni ada holder. Dekepit dekat kepala katil, letak ni tu dia depan mata. Rosak tak mata tuan-tuan? Rosak. -tuan? Itu yang kata hukum alam. Apa yang kita harapkan keajaiban? tidak ada keajaiban hukum alam yang simple yang boleh kita faham tutup semua lampu gelap gelita tengok gadget berjam-jam maka itu merosakkan mata mudah ya very straightforward maka kalau kita faham macam ni tuan-tuan kita sebagai bapa kita sebagai ibu berkewajipan untuk pastikan bahawa apa kebaikan kemewahan kelebihan keistimewaan yang kita bagi kepada anak kita tidak akan merosakkan dia. Sebab kalau anak kita rosak, siapa yang bertanggungjawab? Anak tu kecil lagi tuan-tuan. Dia masih muda, mentah. Yang matangnya siapa? Yang matangnya kita. Kita yang matang. Tapi kita yang merosakkan mata anak kita. Maka kita kena tahu kaitan hukum alam itu benda yang mudah sebenarnya untuk difaham ni maka bila kita faham benda-benda yang macam ni tuan-tuan maka kita akan dapat manfaat yang sangat banyak kata Imam Ibn Qayyim Al-Jawziyah rahimahullahu taala benda mudah saja. macam dulu saya pernah cerita rasanya dalam, di sini pun saya banyak kali cerita rasanya satu orang klien saya cikgu sekolah perempuan dia main Tunjuk gambar dekat saya Gambar pasport Gambar satu perempuan Dia kata, Ustaz Saya nak tanya Ustaz Perempuan ni lawa ke tidak? Dia tanya saya Perempuan ni lawa ke tidak? Saya tengok gambar tu Macam artis tuan-tuan Macam artis Saya kata lawa Saya kata lawa dia kata ustaz pun kata lawa. <laughs> dia kata, dia tunjuk kat saya dia pula macam petikai. Ustaz pun kata lawa. Saya kata, "Yalah, kalau cikgu tanya saya, lawa ke tidak? Saya kata lawalah kalau pandangan mata saya." Dia senyap. Saya tanya, "Pasal apa cikgu?" Sebenarnya tu bibik saya dah kata. Bibik dia punya lawa kan? Biasa bibik ni kita tengok pun kita tahu tu bibik. Tapi tak, bibik tu lawa minta maaf lah bukan lah tapi pandangan mata saya lawa bibik daripada dia dia <tuk> pandangan saya lah pandangan saya pandangan tuan-tuan saya tak tahu pandangan saya lawa bibik daripada dia saya pun tanya dia pasal apa cikgu dia ni cikgu so saya panggil dia cikgu pasal apa cikgu dia pun sedih dia cerita suami dia ni dah kahwin dengan bibik tu bibik tu pula ada suami dekat Medan ada dua suami. Poligami biasanya suami yang berpoligami. Ini tak? Bibik yang berpoligami. Oh, pening tuan-tuan. Dia kata dia sedih. Kenapa suami dia boleh terpikat dengan bibik? Tuan-tuan tahu? Apa saya jawab kepada cikgu ni? Tapi saya tidaklah condemn dia sebab... Saya tidaklah blame dia sebab dia pun dalam keadaan sedih. Cuma saya indirectly... Macam seolah-olah saya pun blame dia juga. Saya kata cikgu, bila kita nak pilih bibi, kan? Bibi ni duduk dalam rumah. Bibi ni duduk dalam rumah. Dia akan duduk dalam bilik anak kita, dia akan duduk dalam bilik air anak kita dan mungkin juga akan masuk bilik kita untuk kemas dan sebagainya, dia akan duduk di dapur kita. Dalam rumah tu sebahagian besarnya dia ada akses. Boleh kata sepanjang masa suami kita akan tengok nampak bibik tu. Mana boleh kita bawa satu orang bibik yang lebih cantik daripada kita. Lepas tu kita nak salahkan suami. Ya, suami tu salah tapi yang pertama salahnya kita. Saya ada beberapa kawan duk cerita benda yang sama masalah dengan bibik dan sebagainya. Saya kata, saya bukan nak hina tuan-tuan, tapi guna akal. Guna akal macam Dr. Emil dah kata tadi, guna otak. Tuan-tuan nak bawa satu perempuan duduk dalam rumah. Saya minta maaf tuan-tuan, saya bukan nak hina orang, tapi saya nak sebut kalau tuan-tuan boleh cari perempuan yang tak ada hidung tu lebih baik. Dah maaflah saya guna bahasa tu. Cari perempuan yang tak ada wajah yang tak ada rupa kalau orang lelaki tengok dia tak ada rasa dia tidak terangsang untuk tengok itu yang layak untuk jadi bibi tuan terbawa yang cantik yang comel lote apa semua duduk dalam rumah itu bahaya tuan -tuan. bahaya ada bibi saya dulu ni masa anak kecil lah sekarang tak ada bibi dah hari pertama sampai saya pergi ambil dekat apa ni apa, apa kan dekat ni kan bukan airport apa naik pakai feri ni ha, di Penang ni apa dia, panggil apa situ jetty jetty <laughs> <JT. laughs> pergi ambil kat jetty dia dia datang dari, dari Medan malam tu saya pergi ambil ambil dia sampai rumah dia masuk dalam bilik dia keluar ni malam pertama ni dia sampai rumah saya malam pertama tuan-tuan tahu bibik tu dia keluar dari bilik dia buat apa ni gincu dia tuan merah menyala Isteri saya marah sungguh lah. Ni dia kata bibik ke siapa ni? Kan? <laughs> isteri saya marah. Tapi realitinya macam tu. Kita bukan nak hina bibik ke, nak hina siapa, tidak. Tapi realitinya tuan-tuan, bila ada perempuan lain duduk dalam rumah kita, tuan-tuan tengok berapa banyak rumah tangga yang bercerai-berai. Tuan-tuan boleh tengok berapa banyak, berapa ramai suami isteri bertengkar bergaduh pasal disyaki begitu-begini dan sebagainya. Berapa banyak? Sebab tu kita kena tahu hubungan hukum alam, hukum manusia, syahwah. Tu kita kena tahu semua benda tu. Jangan betul bendun. Ah oh, tak apa ustaz, suami saya baik. Ha ni ayat ni masalah ni. Suami saya janggut macam ni ke. EJK masjid. Ha EJK masjid itulah hak paling tak boleh percaya. <laughs> saya bukan nak hina EJK masjid tak tapi ustaz EJK masjid hak baik-baik inilah hak tak boleh nak percaya tuan-tuan dengan kita baiklah baik sungguhlah dengan hadisnya Quran semayang qiyamul apa semua tiba-tiba ni -tiba, ustaz saya tak sangka hak tak sangka inilah duk selalu keluar ha, nak kata apa jadi kita jangan pandang rendah jangan pandang mudah bab fitnah bab bahaya yang boleh melanda kehidupan kita. Kena berjaga-jaga. Nampak cara macam ada something, ada fishy apa semua ni. Something fishy, kena sekat awal-awal. Sadul Blocking the means. Siapa yang belajar jurisprudence, Islamic jurisprudence. Kalau di universiti itu, kita belajar. Kalau saya di masa di UIA dulu, tahun 1, tahun 2, tahun 3 itu, kita belajar 3 tahun, 6 semesters, kan? Usul fiqh, antara benda yang kita belajarnya sadud zara'i' blocking the means benda tidak haram tapi kita sekat awal-awal lagi pasal jalan tu dia akan pergi haram jadi kalau tuan-tuan nampak ancaman kepada rumah tangga walaupun benda tu belum haram lagi tapi kena sekat awal-awal lagi itu cara dia jadi tujuan Imam Ibn Qayyim dia cerita keterkaitan ni supaya kita jangan jadi bodoh jangan diperbodohkan oleh manusia kena tahu hukum alam kena tahu sifat manusia kena tahu keterkaitan begitu begini dan sebagainya maka dia kata apa <coughs> dia kata namun ni perenggan yang paling bawah tu muka surat 40 namun orang yang hanya sekadar menyandarkan diri kepada takdir dia sikit-sikit takdir sikit-sikit takdir tapi sandaran kepada takdir itu kerana kebodohan dia dia sandar kepada takdir Tapi sandaran dengan bodoh Kebodohan Kelemahan dia Kelalaian dia Dan kealpaan dirinya Maka tawakalnya ini Hanyalah merupakan kelemahan Dan kelemahannya Berubah menjadi tawakal Punah Saya minta, minta maaf lah Bukan nak hina Mana-mana golongan tapi saya sebut satu contoh. Sekolah Pondok. Sekolah Pondok ni bagus, bukan tak bagus. Tapi dia jadi tak bagus di setengah-setengah tempat. Bukan semua, di setengah-setengah tempat. Pasal apa? Bila sebut Sekolah Pondok, semua orang tahu ini tempat ataupun institusi mengaji agama. Nak jadi orang baik. Belajar Quran, belajar hadis, fiqah, tasawuf dan sebagainya. Maka apa yang berlaku tuan-tuan? Di setengah-setengah sekolah pondok, bukan semua saya ulang, bukan semua, tapi di setengah-setengah sekolah pondok kawasan mereka menjadi black area. Ini semua polis narkotik cerita kat kita. Polis narkotik dadah. Dia orang yang cerita, ni black area. Pasal apa? Budak-budak pondok ni bukan semua datang tu budak cemerlang, budak bagus yang nak mengaji agama tak. Ada yang ada setengah-setengah pondok yang majoritinya ialah budak yang dah rosak. Yang dihantar oleh ibu bapa untuk diperbetulkan oleh tok guru. Tapi masalahnya dia orang majoriti, dia orang dominan di tempat tu. Apa jadi? Yang duk beli dadah dia orang yang yang duk pi panjat dinding rumah orang mengendap anak dara orang dia orang jadi rosak sebab tu bila tuan-tuan nak hantar anak ke tempat pengajian agama nama dia pesantren ke pondok ke mak tahfiz ke sekolah agama ke jangan betul bendul jangan bodoh sangat cek dulu latar belakang sekolah tu bagus ke tak bagus pelajar dia bagaimana itu cara kita hidup atas dunia kita tak boleh simply Oh ni sekolah agama Aku nak hantar anak aku Jangan Saya pernah cerita Rasanya di, Saya tak pasti Di sini ataupun di masjid lain Satu orang ustaz Dia nak cari menantu Dia pun tanya Ustaz-ustaz pondok Tolong carilah uh, Seorang calon untuk anak lelaki dia Ustaz pondok ni tanya Nak cari hak mana Dia kata Tuh, ramai -ramai tu hak ramai-ramai tu mana hak ramai-ramai? Tu hak, hak pakai purdah belaka tu. Ustaz pondok ni jawab apa tuan-tuan? Woi, -tuan? jangan tu rosak belaka tu. Dia kata rosak. Terkejut kawan ni. Apa pula rosak ni kan budak pondok pakai purdah. Dia kata apa? Hak datang pakai purdah apa? Ni saya bukan nak hina pakai purdah. Tuan-tuan jangan salah faham. Tapi saya nak cerita realiti di setengah tempat, bukan semua. Di setengah tempat. Dia kata hak hak kita duk tengok pakai purdah semua itu ini ada mengandung anak luar nikah ada yang rosak akhlak mak ayah hantar mai sini macam-macam masalah tuan-tuan macam-macam masalah jadi sebab tu tuan-tuan kita jangan uh, ambil sikap terlalu mudah kan hantar ke situ anak kita jadi baik tak kita kena ada buat kita mesti buat homework kena survey dulu kena study dulu tempat tu bagus ke tak bagus sesuai ke tidak sesuai untuk anak kita jangan letak situ serah pada Allah jangan itu bukan cara dia yang betul baik perenggan seterusnya muka surat 41 orang yang faqih atau berilmu yang sesungguhnya adalah orang yang menolak menampik menampik ni reject menolaklah lebih kurang dan melawan takdir dengan takdir pula, hak ni hak betul. Kita lawan takdir dengan takdir. Nak faham istilah ni, tu tengok footnote di bawah itu. Lihat penjelasan kalimat ini secara terperinci dalam kitab Al ubudiyah halaman 37 hingga 40 karya Syekhul Islam Imam Ibn Taimiyah rahimahullahu taala. Ha, tu tak boleh baca kat situ lah apa yang dimaksudkan takdir dengan takdir bahkan manusia tidak mungkin dapat bertahan hidup melainkan dengan melakukan hal ini apa dia lapar haus dingin serta berbagai macam ketakutan dan kekhawatiran merupakan bahagian dari takdir sedangkan semua makhluk berusaha untuk menghadapinya dengan takdir pula mudah aja tuan-tuan bukan susah pun anak kita dia kencing malam tuan-tuan nak kata apa? takdir lagu tu ke? tak apalah bang nak buat macam mana? dah dapat anak Allah Ta'ala bagi rezeki terima je lah lagu tu ke jawab? tak boleh tuan-tuan takdir lawan dengan takdir lawan tetap lawan ini politik pula <laughs> itu saja saja nak usik tuan-tuan <laughs> lawan tetap lawan baik Maksud saya ialah kalau anak kita sentiasa kencing malam, bangun tengah malam, kencing atas tilam ataupun dia kejutkan kita tengah malam. Yang kata takdir lawan dengan takdir, maksud dia macam mana tuan-tuan? Kita kena fahamlah yang kata takdir Allah ni macam mana? Peraturan Allah tu macam mana? Ketetapan Allah Taala tu macam mana? Tuan-tuan tahu, setengah orang kalau minum teh banyak malam dia akan kencing. Tengoklah anak kita dia minum teh ke dia minum apa? Minum kopi ke, minum air gas banyak ke, minum air banyak sangat ke, ais ke. Kita kena study kenapa dia kencing malam. Kena study. Ni dak tak apalah takdir. Bukan lagu tu. Kena study kenapa anak kita kencing malam. Kena cari doktor pakar. Ha, dah ustaz dah pergi klinik. No. Tak boleh sekadar klinik. Kena cari doktor pakar saya ingat zaman anak saya kecil-kecil dulu tuan-tuan oh susah kita baru umur 25, 26, 27 pergi mahkamah. Mahkamah pukul 9 tuan-tuan tahu lah pukul 9 kena ada dah dekat mahkamah. Sampai lambat, sampai lambat off. Kena kena buang kes. Anak dengan muntah, dengan kencing, dengan demam, dengan berak semua ada. Isteri kita cikgu sekolah, kita nak buat macam mana? Pergi mahkamah dulu. Settle mahkamah tengah hari balik rumah. Lawyer balik rumah. <laughs> Pasal apa tuan tuan? Tu nak kena basuh tu. Basuh selimut, basuh cadar, basuh sarung bantal. Lalulah ustaz Fahmi ke tepi rumah saya di di, di, di Tasik Guluq tu. Ustaz Fahmi ustaz-ustaz yang duk jaga asrama sekolah islah tu. Ai hey, ustaz. Tak kerja kali ke ni, dia kata saya tak kerja. <tik>, Hai hey ustaz tak kerja ke hari ni? saya ada gelak jelah kata dia ni anak muntah apa semua. Yang kita baru balik mahkamah, singgah kat rumah sekejap, settle semua benda tu. Bukan senang tuan-tuan ada anak. Susah. Patut macam mana kita nak buat? Kena cari doktor. Bukan sekadar klinik biasa, kena tahu di Pinang ni siapa yang benar-benar pakar kanak-kanak. Oh cari. Hari tu ada zaman saya tu doktor Oh sekarang ni tak tahu lah Dr. Uh ada tak lagi. Orang tua, doktor yang tua, sangat berusia tapi very baguslah dia. Dia sangat bagus kan. Bila jumpa dia sebelum tu jumpa macam-macam pakar, macam-macam doktor kita jumpa. Itu yang kata takdir lawan dengan takdir. Jangan duk terima je tak apalah ini takdir Allah. Buk itu bukan cara dia. Bukan cara dia. Saya pernah cerita ada orang tanya saya. Ustaz ni orang Kelantan. Isteri orang Terengganu yang pergi sesat mai Pinang. Ni pasal apa? Dia kata saya sesat. Oh <laughs> sedap dia. Dia kata saya sesat mai Pinang. Saya cerita. Kenapa saya orang Kelantan, isteri saya orang Terengganu tapi saya boleh sesat sampai ke Pinang? Sebab dulu saya ada adik dua orang. Lelaki seorang perempuan seorang. Dua-dua belajar USM. Dua-dua belajar USM. Dua-dua ada problem akademik. Tapi mak dengan ayah saya tidak pernah putus asa. Ulang alik Kelantan Penang. Kelantan Penang nak pastikan anak berjaya melepasi USM. Supaya boleh grad. Sebab ada problem. Bukan sekadar terima doa. Tak. Kena usaha datang. Pasal apa anak ada-ada masalah. Pasal apa anak tak mau pergi kelas. Pasal apa anak tidur. Tak pergi kuliah. Pasal apa. Kena settle benda-benda macam tu. Takdir lawan dengan takdir. Bukan sekadar berdoa atas sejadah Atas tika semayang Bukan Tapi takdir Lawan dengan takdir Apa masalah anak? Dia ada girlfriend ke? Dia ada apa ke? Pasal apa dia tak minat nak belajar? Kena tengok Maka antara jawapannya ialah Kursus tak sesuai Dia tak minat kursus tu So anak adik saya tadi Daripada kursus statistik di USM Tukar HBP, Housing, Building and Planning Zaman tu kena 5 tahun Double degree di USM Habis HBP Sambung lagi setahun untuk Architecture Dia lambat 2 tahun Sebab apa? Sebab dia gagal di peringkat uh, Dalam jurusan Statistik Tapi ubah Ambil HBP Kemudian Architecture Sekarang ni Dialah hak paling kaya sekali Dulu Mak saya duduk menangis Mak saya menangis Pasal apa? Sebab dia gagal masa dia ambil statistik. Dia gagal. Dia dapat amaran daripada USM akan dibuang dari universiti. Saya masih ingat saya, ibu saya dan ayah saya di rumah di Kelantan masa itu. Ayah saya kata apa? Dia kata, "Hmm. Ayah dia tahu lah ayah kan. Ayah ni dia dikeras. Dia tak ada juga anak aku. Kayuh beca dia kata. Orang Kelantan panggil teksi. Kayuh teksi. Teksi tu beca lah yang roda tiga tu. Siapa pergi kota baru, nampak yang kayuh beca tu. Hatu lah dia kata. Dia kata, anak aku ada juga yang kayuh beca. Pasal apa? Sebab belajar universiti gagal. Dua kali gagal dapat surat universiti, dapat surat warning daripada USM. Akan dibuang universiti. Mak saya menangis tuan-tuan. Mak saya menangis. Mak saya panggil saya Jai. Jai, jangan biarkan adik adikmu tu jadi pengayuh beca dia kata nanti bila mu jadi lawyer ambil lah dia jadi driver mu dia so, suruh saya ambil adik saya jadi driver tuan -tuan. saya tuan-tuan air -tuan, mata tak boleh nak cerita mak saya menangis tuan -tuan. menangis tapi usaha tetap usaha nak pastikan apa masalah apa masalah bukan hanya berserah kepada Allah tak cari punca masalah rupa-rupanya dia melukis sangat pandai dia melukis tu dia punya talent ada pada tangan dia tu sangat pandai jadi tahu bahawa dia ni sebenarnya tak sesuai dengan statistik kebetulan kenal dekan HBP Housing Building and Planning di USM pada masa tu almarhum Dr. Abdullah dia pergi ke Saudi dan kemudian dia balik meninggal apa semua ni dialah yang banyak tolong kita kena rajin pergi merayu, minta tolong dengan orang. Kita kena rajin tuan-tuan. Kita tak boleh serah semata-mata kepada Allah. Itu bukan cara dia. Oh tawakal, bukan cara macam tu. Kena tahu merayu macam mana. Kita kena tahu kaedah tu kena tahu. Sebab tu kita kena berkawan luas. Kena kenal ramai orang. Kena bersosial. Jangan duduk dalam tempurung. Sebab bila kita kenal ramai orang, kita tak tahu mungkin satu masa kita perlu pertolongan kawan-kawan kita. Jadi bila dia tukar HBP tuan-tuan dia berjaya. Dia berjaya. Sekarang ni dia yang ada driver. Saya tak ada driver. <guluh> Saya tak ada driver. Tuan-tuan boleh tengok sayalah yang bawa kereta pergi mana-mana sayalah yang bawa kereta. Jadi sebab tu kita jangan putus asa tuan-tuan. Kita kena tahu sunnatullah, sunnah peraturan alam yang Allah Taala tetapkan. Kena tahu anak kita minat apa kalau dia gagal masuk universiti ada tempat lain ke yang boleh dia pergi belajar kalau dia gagal ditolak kemasukan ada peluang ada peluang merayu ataupun tidak kena tahu saya belok belok hidup ni kena tahu ada kawan saya anak dia tak dapat masuk MRSM tuan-tuan tahu dia buat apa dia nak sangat anak dia masuk MRSM ini yang saya kata lawan takdir dengan takdir apa dia buat? Setiap bulan dia hantar surat merayu dengan MRSM. Setiap bulan dia hantar. Akhir sekali dia, dia dapat ujung tahun baru dia dapat masuk. Tapi dia usaha. Bukan hanya bila dapat, oh tak dapat masuk tak apalah, mengaji kat, kat kampung lah. Ini perangai sebahagian besar daripada kita. Mudah mengaku kalah. Tonton tengok TV. Tengok movie apa Ana Suzanne ke siapa yang berlakon tu? Ke siapa saya tak ingat dah. No retreat no surrender. Kan? Kita tengok movie, wo oh, hebat, orang putih berlakon. Tapi tak ambil pelajaran daripada tajuk movie. No retreat no surrender. Jangan berundur, jangan mengalah, jangan mudah putus asa, jangan mudah kecewa. Kan? Setiap kali ada ruang, guna ruang yang ada. Peluang, guna peluang yang ada. Tak nampak peluang, cari peluang itu. Itu yang kata takdir lawan dengan takdir sekadar itu bukan ceramah politik malam ni <gifat> sebab tak sihat dia kena bagi semangat sikit bagi bagi sihat saya dapat mikrofon saya jadi sihat tuan-tuan <gifat> walaupun tak berapa sihat malam ni telan panadol tadi sekejap <gifat> ya sekadar itu mudah-mudahan kita boleh faham sebab sedikit apa yang cuba disampaikan oleh Imam Ibn Qayyim Al-Jawziyah rahimahullahu taala wallahu a'alam aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وبرك.